Sayyidina Ahmad, sakit yang akan membawa kepada mati, sakit yang akan membawa kepada wafat. Jadi anak mana yang tak menangis? Sebab ayahnya itu ialah Rasulullah, bukan sebarang ayah. Ayahnya adalah kekasih Allah. Baik, nangis Sayyidina Fatimah radhiyallahu ta'ala anha, nangis sungguh-sungguh. Lepas tu bila habis nangis, Nabi panggil lagi, Nabi bisik pula. Bisik kedua tu apa? Baik, kata Sayyidina Fatimah radhiyallahu ta'ala anha, Nabi sebut yang kedua tu, masalah Sayyidina Muhammad. Nabi kata, Fatimah, lepas aku mati, lepas aku wafat, di kalangan adik-beradik kita, anak-beranak kita, ia akan ikut jejak aku meninggal lepas ini, engkau, kata Sayyidina Fatimah, kata Nabi SAW. Jadi Sayyidina Fatimah seronok, pasal apa? Sebab lepas Nabi wafat, dia wafat pula. Maknanya dia pisah dengan Nabi tak lama, 6 bulan lepas Nabi wafat, dia wafat pula. Baik, masalah Sayyidina Muhammad. Ya subhanallah, kalau kita semua teringin nak tengok muka Sayyidina Fatimah tu macam mana. Jadi Sayyidina Fatimah tu subhanallah, wajahnya seperti wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala faqalat hadha mimma kana yu'jibu nabiyullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Salma, had ni lah yang Nabi paling suka sekali. Baik, wa yuhsinu aklah, dan Nabi kita kalau Nabi kata kalau makan, Nabi paling suka makan sebab taib, cara makanannya senang sekali. Taib. Jadi kita baca tu hadis akad tu qasidah insyaAllah. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته، صلى الله عليه. يا رب ما كتوصفا بمحمد لنا ينسمع دعانا، يا رب ما كتوصف بمحمد اغفر لنا يا سامعا أنتم هوى أن إن أراد رضانا وحذرت به حبس ذنا لسوانا، يا رب ما كتوى محمد اغفر لنا يا سامعا، يا رب ما كتوصفا بمحمد أو ما علمت بأننا أهل الوفا ومحبنا ما زالت تحت لوانا، يا رب ما محمد اغفر لنا يا
سامعا للعانى يا رب ما كثر صفا بمحمد يغفر لنا يا سامعا يا رب مكة والصفا بمحمد اغفر لنا يا سامع لدعانا يا رب مكة والصفا بمحمد اغفر لنا يا سامع الحان يا رب ما كتب صفا بمحمد اغفر لنا يا سامع ادعانا يا رب ما كتب صفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا ادعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته، صلى الله عليه وسلم. وبه إليه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد عن سفيان عن الأسود بن قيس عن نبيح العنزي عن جابر بن عبد الله قال أتانا النبي صلى الله عليه وسلم في منزلنا فذبحنا له شاة فقال كأنهم علموا أن نحب اللحم. وفي الحديث قصة. قال أتانا النبي صلى الله عليه وسلم في منزلنا. Kata Jabir bin Abdullah, telah datang Nabi sallallahu alaihi wasallam ke rumah kami. Fadhabahna lahu syatan, maka kami menyembelih untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam akan seekor kambing. Faqala sallallahu alaihi wasallam Muhammad, tiba-tiba Nabi kita berkata, ka'annahum alimu ana anna nuhibbul lahma. Tapi Nabi kata seolah-olah mereka tahu apa yang seolah-olah mereka tahu bahawa kita suka makan daging. Baik. Jadi subhanallah, kata Jabir bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi pernah main ke rumah kami. Bila Nabi datang ke rumah kami, subhanallah, kami sembelih kambing. Bila sembelih kambing, jadi bila Nabi kata, ish, macam mereka tahu, kata kita suka makan kambing. Jadi kita subhanallah, Rasulullah Muhammad, jadi kita ambil pada hadis ni, kita sepatutnya kita menjaga tetamu. Menjaga tetamu. Bila tahu orang amai rumah, subhanallah, Rasulullah Muhammad, jadi kita tu, kita kena bagi hati tamu sonok dengan kehadiran dia ke rumah kita. Baik. Jadi macam mana tu? Baik, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi subhanallah, menjaga sepatutnya kita menjaga apa yang tetamu suka. Apa yang tetamu suka. Jadi kalau tetamu ramai rumah, kita tanya, nak makan apa? Tapi golibnya kita subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kalau orang ramai rumah, kita buat hak kita suka. Betul kita heranlah, tak makan noh. Awak nak tak makan, dia kita yang suka, dia tak suka pun. Kita tu minat laksa, kita buat laksa. Tengok tamu malah tak makan laksa. Tak makan laksa ke? Tak. Oh, sonok ke? Tak sonok. Jadi kalau macam tu, kalau nak main rumah, telefon, nak makan apa? Kota goreng? Okey, kota goreng. Subhanallah. Baik. Lepas tu pula tetamu pula sunat memberitahu soalan apa yang dia nak makan. Ni kami nak pergi rumah ni. Ha, bila nak main tu? Lusa ada rumah lepas asap. Ha, ada. Ini kami nak makan susah hati. Jadi tetamu tu kena bagi tahu nak ambil rumah, suruh buat apa tu. Baik. Ni kalau kita tahu memang tu rumah tu tak rasa berat.
Sebab orang ni pun tak sama masalah Sayyidina Muhammad. Taib. Setengah orang bila nak main rumah dia tahu payah nak main rumah. Ha tu dah tak mengundang keberkatan dah. Ni kita tahu dia tu memang berat. Orang ni kalau kita minta tolong dia, dia senang hati tolong kita, berkat, sangat berkat sekali. Insya-Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Bagi contohnya satu orang guru. Taib. Jadi subhanallah, dia sendiri tak merasa dia minta tolong muridnya itu, muridnya merasa berat, berkat. Dia pemberkat, murid pemberkat. Taib. Jadi kalau kita minta, kita minta tolong orang, tolong ambil sak beg tu, dia kata, kena ambil pula. Ha tengok. Kita pun berhenti. Cukup cukup cukup. Kita ambil sendiri. Pasal apa? Tak berkat lah. Jadi semua dalam dunia ni kalau kita tanpa tekanan kita buat kerja, berkat. Kalau kita kerja, subhanallah. Guru-guru contohnya suruh mengajar, senang hati mengajar, berkat. Tapi kalau nak mengajar rasa berat, rasa berat, ha tu tak berkat lah. Ni jaga-jaga guru darul hadis atau guru kitab kita mengajar di sekolah-sekolah di mana-mana, jangan pernah rasa berat mengajar. Bila rasa berat mengajar, kita mengajar tu tak berkat lah. Letih anak-anak kita mengaji, bakal letih kita mengajar. Tapi tak ada berkat lah. Berkat ni rasa senang, rasa seronok, subhanallah. Kita main mengaji malam ni, kita bukan ada siapa-siapa, kita sendiri nak main. Tu kita rasa seronok, subhanallah. Baik, pasal apa? Keberkatan melimpah di majlis yang kita mengaji, subhanallah, yang kita datang itu kerana Allah Subhanahu wa taala. Baik. Qala ka'annahum 'alimu anna nuhibbul lahma. Nabi kata, "Ih, macam tahu no? Kata kita suka makan daging." Baik. Baik, jadi Jabir bin Abdullah tahu Nabi kita suka makan kambing. Jadi, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam disembelih kambing untuk kehadirannya, subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad. Itulah yang dikatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ka'annahum 'alimu anna nuhibbul lahma. Baik, kita akhirkan dengan qasidah ya Nabi sallallahu alaihi. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. صلى الله عليه النبي صلى عليه صلوات الله عليه النبي صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله وينال البركة كل من صلى عليه وينال النبي يا حبيب اعلموا علم اليقين النبي يا حاضري اعلموا علم اليقين أن رب العالمين أفضى صلاة عليه أن رب العالمين أفضى صلاة عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه
النبي يا من أرضى النبي خير البشر النبي يا من أرضى النبي خير البشر بندنا له القمر ونسلم عليه بندنا له القمر ونسلم عليه النبي صلوا عليه صلوات الله النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النصارى والمجوس أسلموا على يدي النصارى والمجوس أسلموا على يدي النبي صلوا عليه صلوات النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة وينال البركة كل من صلى عليه الحسن ثم الحسين للنبي قرة عين الحسن ثم الحسين للنبي قرة عين نورهم كالكوكبين جدهم صلوا عليه نورهم كالكوكبين جدهم صلوا عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله عليه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نبر قلوبنا بالهداية اللهم نبر قلوبنا بالهداية اللهم نبر قلوبنا كما نوت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك أرحم الراحمين اللهم حبب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم فينا اللهم حبب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم فينا اللهم حبب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم فينا
اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والله أعلم.